Lisa, Ketua Sektor Pembangunan Kemanusiaan Jabatan Pelajaran Negeri Perlis, Yang Berusaha Encik Ayub bin Ahmad, Ketua Unit Hal Ehwal Murid Jabatan Pelajaran Negeri Perlis, Yang Berusaha Tuan Haji Harun bin Mat, Penolong Kanan Pentadbiran Sekolah Menengah Kebangsaan Samlang, Yang Berusaha Encik Bakar bin Bahari, Penyelia SPBT Jabatan Pelajaran Negeri Perlis, Yang Berusaha Encik Kamal bin Mat Saad, Penolong Kanan Hal Ehwal Murid Sekolah Menengah Kebangsaan Samlang. Dulang putih bersusun berangan-berangan dibeli dari pekan. Andai kecil tapak tangan, sudilah niru kami tarakan. Warna kuning berselang biru, lebih bersinar emas tempawan. Sekolah kami catnya baru, wangi mengharum menyambutmu tuan. Sampan kolek hanyut di kuala, penuh muatan buah kelapa. SMP ويسر به أمورنا وعظم به أجورنا وحسن به أخلاقنا ووسع به أرزاقنا ونور به قلوبنا وقبورنا وقبور آبائنا وأجدادنا ومشايخنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا قهار يا جبار يا منتصر انكار أنجرك الله بركمي كنعمتان keamanan dan kesejahteraan. Engkau limpahkanlah rahmat dan kasih sayangmu seperti mana engkau merahmati dan mengasihi kekasihmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna na'udzubika min juhdil bala' wa darkis syaqa' wa su'il qada' wa syamadatil a'da' wa 'idhalid da'i wa qaybatir raja'. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Engkau jauhilah diri kami daripada melakukan segala kemungkaran dan kemaksiatan. Engkau permudahkanlah segala urusan hidup kami. Engkau pimpinlah kami ke jalan mereka yang Engkau redai dan jalan yang benar. Ya Allah, Engkau hidayah kami dari segala bala bencana, kesulitan dan kesempitan hidup sama ada di dunia atau di akhirat. Ya Allah, kami memohon agar Engkau memberkati dan memudahkan perjalanan Majlis Anugerah Bos Peringkat Negeri Perlis yang dianjurkan pada hari ini. Ya Allah, ya Aziz, ya Jabbar, Engkau jadikanlah majlis kami ini majlis yang berada di bawah rahmat-Mu, dan perpisahan kami selepas ini perpisahan yang mendapat keberkatan dan keampunan-Mu. Ya Allah, ya Ghaffar, ya Mujibad Du'a, Engkau ampunlah dosa kami, dosa ibu bapa kami, dosa guru-guru kami, dosa orang-orang mukmin yang masih hidup dan yang telah mati. Allahumma jamilna bil afiyah wa salamah, wa hafidhna bil taqwa wa istiqamah, wa a'adna min mujibatin nadamah, fi hali wa mali innaka sami'un du'a. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Kemanusiaan Encik Ahmad bin Maisa, Yang Berusaha Ketua Unit HEM Jabatan Pelajaran Perlis, Encik Ayub bin Ahmad, Yang Berusaha Encik Bakar bin Bahari, Penyelia SPBT Jabatan Pelajaran Perlis, Yang Berusaha Encik Majlis Anugerah Bos Peringkat Negeri Perlis tahun 2005 ini telah pun memilih Sekolah Menengah Samlang untuk diadakan anugerah ini. Kami sebenarnya tidak menduga bahawa sekolah ini akan dipilih oleh Jabatan Pelajaran Perlis. Tapi walaubagaimanapun kami amat bersah hati kerana sekolah kami yang letaknya jauh di pesisiran pantai ini telah mendapat perhatian daripada Jabatan Pelajaran Perlis.
Saya bagi pihak Tuan Pengetua Tuan Dati Azmi bin Man ingin mengucapkan terima kasih di atas pemilihan ini. Dan sebenarnya semua sekolah mempunyai bilik operasi buku SPBT ini. Mungkin tuan-tuan sahabat-sahabat sekalian hadirin pada pagi ini tertanya-tanya, apakah keistimewaan yang ada di bilik operasi buku teks untuk sekolah ini? Sebenarnya saya rasa tidak ada apa keistimewaan sangat kalau mungkin dibandingkan dengan sekolah-sekolah sahabat sekalian. Tetapi mungkin pegawai-pegawai daripada Jabatan Pelajaran Perlis mendapati kemungkinan ada apa-apa kelebihan yang boleh menyebabkan sekolah ini atau bilik operasi skim pinjaman buku teks sekolah ini dipilih untuk mewakili negeri Perlis di peringkat kebangsaan. Dan juga misi pada tiap-tiap sekolah. Di sana sahabat-sahabat dapat melihat kenaan dengan piagam pelanggan yang memang merupakan setiap sekolah memilikinya. Begitu juga dengan matlamat yang setiap sekolah mempunyai hasrat untuk dicapai. Matlamat yang disusun atur untuk dicapai oleh Sekolah Menengah Kebangsaan Salam Kelih. Dan sedikit panorama di mana dengan kehadiran Tuan Pengetua Tuan Haji Azmi bin Man, beliau telah memberi satu kata kunci kepada kami, iaitu kita ingin pugah. Jadi kalau sebut pugah ni tuan-tuan, bahasa Perlis cukup mempunyai matlamat yang cukup besar bagi kami di sini dengan bimbingan dan bantuan daripada Tuan Pengetua Tuan Haji Azmi. Bukan bermakna sekolah ini belum dipugah lagi, tetapi pugah ni dari segi membaik pulih lagi suasana yang sedia ada kepada keadaan yang lebih baik. Sekolah ini saya rasakan merupakan sekolah yang paling sedikitlah mempunyai bilangan pelajar untuk seluruh negeri Perlis. Kerana feeder schoolnya mempunyai pilihan untuk ke sekolah menengah di bahagian negeri Kedah, Sekolah Menengah Sanglang Kedah. Tenaga pengajar yang ada kepada kami yang dibekalkan oleh Jabatan Pelajaran Perlis, kami berusaha